Betir-betir, pailah. Let's on, Rafa. Lalu mana cara layak, Rafa? Kakang bucam mepet je lah. Hey, ida dari imam kentai ye. We are a handsome boy. Oh, kader dah handsome. Kepet ye, kakang sejarah. Abang ada kera umur dah. Bang ada yang jawab mak bida, mel tiap dah. Kay, ledukan kay. Pak, gini kiko syang sepi. Ya, ada akli syang, cim ni tit ketung senat. Awal mel senat, awal ketung mah. Aw mengaktung, aw mesnat. Satu. Oh, lelak membeli dica. Sat. Oh, senat mo. Sat, snap. Elak ya Wan Fi, penih ni tu kusung senap. Ni ke dek? Apa? Cau ni yang tidur dah kesenar hai. Wan Fi pek. He? Kaya ke tu? Pak tit nak kutung senat, paya tit man lah kesenat. Long isi cat ke tu? Ospi. Kelet ida. Kajing ya bej. Kakon ke senyang. Opa, Ong Pia ikun ke senyang. Tadah hai, Ong Pia ikun ke senyang dah. Pir deus senyang sedah. Ong setemu, nang ibu Ong duk ikun. Epa, tubruh. Terusnya kepau dah, longer tapi. Ong setemu.